Cina itu Maif. Cina itu Maif. Bukan ya, Maif. Wah. Okay, hai, assalamualaikum, selamat petang semua, selamat petang. Okay kak, petang ni kita live di Wisma kak ya, Wisma Mas Anwar Kota Tinggi. Ya mana kak, baru masuk kak, minta hadir dengan share dulu, like, komen, apa ni, komen-komen dulu kak. Masuk live kita, komen-komen dulu kak ya. Okay, yang mana baru masuk kak, minta hadir dengan kawan-kawan dulu, like-like dulu, tag kawan dulu kak. Okay kak, harga emas kita hari ni 322 segram harga siap upah ya. 322 segram harga dah siap upah. Yang mana dekat Kota Tinggi, akak boleh terus datang kedai kita saja di Wisma Emas Anwar Kota Tinggi. Dan yang jauh daripada Kota Tinggi, kita boleh post, tak ada masalah kak. Boom, kak tambah RM10 Semenanjung, Sabah Sarawak RM20. RM10 Semenanjung, Sabah Sarawak RM20 sahaja. Okay kak, 20 mata mandat kak, minta hadir dengan share dulu, komen-komen kak, tag kawan-kawan kak. Masuk je live kita petang ni kak ya. Akak nak tengok item apa, komen-komen dulu, nanti saya review satu per satu. Nak tengok item, akak komen-komen dulu kak, nak tengok item apa, nanti saya review satu per satu. Komen-komen dulu kak, saya review satu per satu. Atau akak nak cari barang, akak boleh tekan link di bawah lah, saya dah pin nombor admin. Akak WhatsApp saya admin, nak cari barang apa-apa, akak WhatsApp saya admin kak ya. Okey, saya review item yang pertama kak, kita nak loket dulu kak ya, loket bajet bawah 100 kak. Kita nak up loket bajet bawah 100 dahulu kak. Yang first item kita nak up loket bajet bawah 100. Loket ni kak, akak sesuai nak bagi hadiah ataupun nak bagi gift ke kak, nak bagi anak pakai, anak yang baru lahir ke, sesuai kak ini kak. Dia design kosong sahaja, tapi dia nampak besar lah. Kosong sahaja, love, dia ada bunga raya di tengah kak. Bunga raya di tengah. Yang ini kak bawah RM100 sahaja. Yang ini berat dia 0.28 gram, harga dia RM90 sahaja kak ya. Harga dia RM90 sahaja, harga dia RM90 sahaja. Berminat berkenan, akak boleh komen LOCK90 sahaja kak ya. Berminat berkenan, boleh screenshot ataupun boleh komen LOCK90 kak ya. Yang ini sesuai kak, pakai dengan rantai mesin, rantai gila-gila padu, sesuai kak. Yang ini sesuai kak ya, sebab ring dia bulat kak. Sesuai lah ni, ha, design minimalis saja. RM90 saja, berminat boleh komen LOCK90 kak ya. Okey, yang mana berhadir kak, harga emas kita hari ni 322 dah siap upah. Yang mana nak tengok item, maka boleh komen-komen dulu, komen-komen nak tengok item. Ataupun bagi yang baru masuk kak, hadir dengan share-share, komen-komen dulu kak ya. Nak tengok item, akak komen-komen, saya review satu per satu kak. Okey kak, yang ni kak, kita nak rantai tangan gajah licin. Rantai tangan gajah licin, rantai tangan gajah licin, panjang dia 18.5 kak. Panjang 18.5, lebar dia 0.5.
panjang gancu air sampai hujung ni 18.5, lebar gajah ni 0.5 kak. Lebar dia 0.5, panjang dia 18.5. Gancu air si air ni kak, dia ada satu kipas love kat sini. Design dia design plain licin saja, design plain licin saja kak. Yang ni design plain licin saja kak ya. Allah. Design licin plain saja kak. Yang ni nak buat rasak boleh kak, salah kak. Dia design terbaik ni kak. Yang ni berat dia kak 5.01, 5.01. Yang ni kak harga dia RM1,613 saja kak. RM1,613 saja, RM1,613 saja ni kak. Nak bagi anak pakai kita ada masalah kak. Kalau rasa panjang 18 ni panjang boleh potong, ada masalah. Lepas potong kita akan timbang berat dan harga yang baru lah. Lepas potong kita akan timbang berat dan harga yang baru kak. Ya, ini panjang dia 18.5 ni. Boleh potong. 18.5 boleh potong kak. Tak nak boleh potong. Rasa panjang pun boleh potong, salah. Lepas potong cik rasa timbang berat dan harga yang baru lah. Okey, kita nak cincin pula kak ya. Saya ada mencari cincin bajet kak. Cincin bajet bawah 300 kak. Cincin bajet bawah 300 kita dapat, akan dapat satu cincin ni kak. Dia design love. Love dia ujung sini satu, ujung sini satu love kak. Design ni tak boleh nak resize kak ya. Nak kecil, nak besarkan tak boleh. Sebab dia halus saja. Design halus saja. Design minimalis lah kak pakai. Design minimalis kak ni. Design minimalis sahaja kak ya. Ini kak berat dia 0.72 gram. Saya dia saiz 13. Saya dia saiz 13. Harga dia ini RM231 saja. Berminat berkenan, akan boleh komen LOCK 231. LOCK RM231 sahaja kak ya. Okey, ayam mana berhadir live kita petang ni kak. Selamat datang ke live kita kak. Assalamualaikum. Selamat petang semua kak yang mana masuk je live kita. Minta tolong hadir dengan komen-komen kak. Masuk ke komen dulu. Nak tengok item, nak cuci mata, tak masalah kak. Akak komen-komen, nanti saya review satu-satu item kak. Akak komen-komen dulu kak ya. Assalamualaikum. Selamat petang. Waalaikumsalam kak Nur Azri Nawati. Waalaikumsalam kak. Terima kasih kak komen live kita kak ya. Selamat petang juga kak. Okey kak, kita nak yang ni kak. Kita ada Subang pula. Cincin baby kak. Ya ini kita ada cincin baby sekejap maksudnya. Cincin baby adjustable kak kita ada. Ini kak kita ada cincin baby adjustable. Assalamualaikum, nak tengok rantang lipan kait 2 lebar 1 cm ada tak? Salam kak baik Junita. Tengok rantang lipan ada 1 cm lebar. Sekejap. Akak Junita, akak bajet dalam berapa gram kak? Waalaikumsalam. Assalamualaikum kak. Okay, akak bajet dalam berapa gram tentang lipan? Akak bajet gram akak ataupun bajet harga kita cari kau tak angkat. Tengok gajah syurga tu boleh kak sekejap ya. Yang ini kak kita ada cincin baby. Yang ini boleh resize kak ya. Boleh adjustable lah. Bawah dia macam ni. Dia boleh besar, boleh kecilkan kak. Boleh besar, boleh kecilkan. Yang ini untuk baby. Yang ini kak design dia design love. Yang ini berat dia 0.25. Bawah 100. Harga dia RM80 saja. Waalaikumsalam kak Jo Junaida. Waalaikumsalam juga kak Siti. Terima kasih kak yang mana dah dah komen-komen lah kita. Bajet 2000 ada 1 cm. Senang kerang. Dalam 0.5. Kak kalau ada bajet 2000 tak ada 1 cm kak. Kita ada dalam 0.5 tak sampai 1 cm lah. Dia 6 gram ni dia kecil kak. Ha, kalau 1 cm biasa dalam 15 gram ke atas lah kak. 15 gram dalam 3,000-4,000 ke atas lah. 1 cm tu. Yang ni kak. Cincin baby boleh adjustable. Air 80. Berminat screenshot dan WhatsApp admin kak ya. Gajah choker tu nak tengok. Gajah choker boleh kak ya. Yang ni kak kita gajah choker. Gajah choker ni kak panjang dia 45 kak. 45-60 lah. Yang ni kak. 45-50 je. Yang ni kak panjang dia 45-50 lah rantai leher gajah choker. Gajah dia gajah plain licin saja. Choker dia kat bawah bobal love kak ya. Yang ni kak berat dia 5.53. Berat dia 5.53. Yang ni harga dia kak RM1,780. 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 Berminat berkenan akak boleh komen LOCK 1780. LOCK 1780 atau boleh screenshot dan WhatsApp admin sahaja kak ya.
Ada cincin kat sisi 5 layer saya 17. Ada, ada layer. Sekejap ya Kak Suzana Muhammad, sekejap. Okey Kak, kita nak kita nak rantai tangan koko Kak. Paling ringan kita ada ini. Kalau bajet 3K lah Kak, 3K sekejap ya. Dalam 9 gram, sekejap ya Kak Juanita, sekejap kita tengok. Akak yang ni kat 18 cm, lebar dia dalam 0.6 kak. Yang ni kita ada lantanan koko 18 cm, lebar dia 0.6. Kita ada 18 cm, lebar dia 0.6. Lantanan koko pasir 18 cm, panjang dia, lebar dia 0.6. Yang ni kat 4.51. Yang ni harga dia kak 1452. Lantanan koko ni 0.6, panjang 18, 1452, 1452. Lepas 9 gram bajet 3K. 1 cm. 1452, 1452 ringgit sahaja kak ya. Sekejap je kak, kita tengok je ada ke tak. Kalau ada kita hantar kat lipan tadi. Okay, ini kak, kita up cincin design hardware, design padu. Cincin design hardware, design dia design padu lah. Design padu, design padat kak. Design hardware, design padu, design padat ni kak ya. Ini kak berada 1.09, saya 14, harga dia RM350 sahaja kak. RM350 sahaja. Lengkuk panjang 12, ini kak. Ini kak harga dia RM350, kalau berminyak hardware boleh komen, lu sikit RM350. Akak gelang koko 17 yang tadi kak, yang ini boleh potong kak. Satu per sembilan. Akak yang ni panjang dia 18, boleh potong 17 kak. Koko ni panjang 18, boleh potong 17. Lepas potong kita ketimbang berat baru, harga baru. Lepas potong 17, dia jadi ringan sikit lah, dalam 4.3 macam tu kak. Yang ni sebelum potong harga dia 1450. 1450 sebelum potong lah. Selepas potong anggaran dalam 14 ke bawah lah kak. Anggaran 14 ke bawah lah. Ni sebelum potong 1452. Kalau akak nak koko ni boleh potong 17. Akak lock 1452 kak. Akak Juanita tadi. Rentang lipan. Akak Juanita kita ada ni kak. Panjang dia 17. Lebar dia kak 0.9 kak. Tak sampai juga 1 cm kak. Ya ini tak sampai 1 cm, tapi dia 0.1 lagi nak sampai 1 cm. Kalau kita tengok biasa ni memang sampai 1 cm lah kak. 0.9, panjang 17, berat dia 9.71, 322. Harga dia 3126 kak. 3126, 3126 ringgit sahaja kak. Berminat berkenan boleh komen LOCK 3126 3126 sahaja. Rentangan gila-gila padu tak ada kak. Rentang gila-gila tak ada, kita ada rantai leher saja gila-gila kak. Rantai tangan tak ada. Salam rantai leher pengklik berapa gerak ya. Waalaikumsalam kak, rantai leher pengklik ni kita ada satu item kak. Subang ada kak ada. Akak Linis. Akak Linis. Akak Lin. Ini kak rantai leher pengklik. Panjang dia 27. Panjang dia 55 kak. Akak Lin panjang dia 55. Paperclip aku tak gancu dia W tebal. Ya ini kak, design dia design kosong ya. Paperclip ni design kosong, boleh pakai tak ada masalah, kena cermat. Ya ini kak panjang dia 55, berat dia 4.39. Ya ini harga dia 1413 kak. 1413, 1413. Berminat boleh komen LOCK 1413. LOCK 1413. Ya ini lawalah kak design dia kak. Ah, design paperclip design paperclip kak. Tengok Subang Katuk boleh kak ya. Berkatuk dia. Rantai leher gila-gila kak Zurina. Kak Zurina nak rantai leher gila-gila ni. Bajet berapa kak? Akak komen bajet, nanti kita cari gram untuk akak lah. Subang Katuk sekejap kak ya. Okey, kita nak cincin boba satu kak. Kita nak cincin boba. Yang ni boba dia boleh gerak lah kak. Boleh pusing. Boba ni, ni boleh pusing. Tak ada masalah. Yang ni design ni tak boleh nak risau lah. Kalau akak memang pakai saya 14 ke boleh kak? Yang ni berat dia 1.05, saya 14. Harga dia RM338 sahaja. Akak Subang Katup, kita ada satu item. Akak Nora Impian. Yang ni kak Subang Katup, kita ada satu item. Akak boleh tengok corak dia. Corak bunga ada krum. Tak ada krum, boleh golkan. Tak ada masalah. Yang ni kak berat dia kak. Macam ni kak. Corak dia lah. Belakang dia macam ni. Untuk masuk telinga lah.
Ini kat berat dia 2.49 kat. 2.49. Yang ini harga dia 801 kat. Akak Nora impian 801. Kalau akak berminat, akak boleh komen LOCK801. LOCK801 kat. Berminat boleh komen LOCK801. Akak saya sebelah tak ada lah kat. Paling kecil kita ada saya 14 je ni kak. Ha, saya 14 je. 338. Saya sebelah tak ada kak. Sebab itu tak boleh nak resize. Design kosong tak boleh nak resize. Okey, kita ada satu cincin rantai tangan lipan. Rantai tangan lipan panjang dia 18.5 kak. Rantai tangan lipan panjang dia 18.5. Lipan ni design kosong. Belakang dia plain. Depan dia berpasir kak. Belakang plain, depan berpasir. Yang ni kak berada 3.23 kak. Berada 3.23, 323, yang ini harga dia kak, RM1,040 sahaja. RM1,040. RM1,040 kak, RM1,040 sahaja kak ya. Boleh buat pasangan katuk boleh kak? Katuk ni design padu kak, sebab tu dewasa bunyi ya kak. Akak Nora impian ni kak, suban dia dewasa punya. Aku boleh tengok dia besar dewasa dekat. Kalau budak pakai ni kak, dari jauh dah nampak budak. Ini untuk dewasa. Dia cara buka dia tekan macam ni saja. Lepas tu masuk balik kat lubang dia. Ni kak, design dia padu lah, tebal, cantik, lawa. Boleh buat lasak, boleh buat basahan. Harga dia 800 tadi kak. 2.49, 322, 801 kak. Harga segram ok kat mana baru hadir, baru masuk live kita. Harga kita segram untuk hari ni 322 siap upah. Yang mana nak puak RM10 semenanju sama-sama RM20. Dan yang dekat tinggi boleh terus walk in kedai kita sahaja di Wisma Mas Anwar, kota tinggi Johor kat je. Ini kat subang katuk dia. Kalau kenal kat screenshot dan WhatsApp admin yang saya pin nombor di bawah. Assalamualaikum dan tangan sahur gantul lebat bajet. Waalaikumsalam akak Ana Rafiah. Akak balik bajet kita ada belah-belah gerai tak? Yang bawah 10 tak ada stok yang gantul lebat ya. Yang atas belah-belah dalam 4,000 lebih kita ada. Yang bawah 10 gram tak ada stok ya. Minta maaf. Okay, kita ada satu loket S kak. Loket urut S bawah 100. Loket urut S bawah 100 berat dia 0.25. Harga dia ini RM80 saja. Kalau nak boleh screenshot ada WhatsApp kak. Sebab item uruh ni tak banyak lah kak. Tak banyak lah kak. Siapa 811 lah. Ya betul lah kak Nora impian. Siapa 811 kak. Siapa 811. Kalau kak nak, kak Nora impian nak, kak log dan screenshot ada WhatsApp admin yang saya pin nombor di bawah kak. 1234-4321. Kalau kak nak, kak screenshot ayah kak Nora impian kak. Okey ni kak, berminat ini loket S ni, berminat boleh komen LOCK 80 eh RM80 saja. Okey, kita satu subang ring untuk budak. Subang ring untuk budak dia ada jurai love kak. Subang ring budak dia ada jurai love. 0.75 gram harga dia 241. Harga dia 241, harga dia RM241 saja. Okey kak. Aduh. RM241 saja kak ya. Gaju. Mak kau. Okey, kita nak yang ni kak, satu rantai tangan paperclip love kak. Yang ni kita up rantai tangan paperclip love. Ya, paperclip dia ni kak, dia lebih kurang sama lah. Belah ni dia besar, belah ni dia kecil kak. Yang ni kak, dia ada love satu, love gemuk plain. Love gemuk plain satu dia ada. Yang ni dah set extension ring. Yang ni kak, gacu S biasa berat dia 7.81. Berat dia 7.81 ya. Harga dia ni kat 2514 kan. RM2,514 saja kat. RM2,514 sahaja. Gila tangan bajet dia. Akak kita ada boleh bajet buka dalam 3 gram kat. Dekat 1000 kat kak. Dalam 1100 je tak paling bajet lah. Bengkel T ada stok. Ada kak? Akak bengkel T kat Zemina Enah. Kak boleh tekan link di bawah dan WhatsApp admin kak. Nak tengok bengkel T ya, beritahu admin. Nak tengok bengkel T ya. Kita ada. Tapi tak ingat saya apa. Kak WhatsApp admin lah kak ya. Yang ni kak, kita ada satu loket. Yang ni loket kerawan dia padu kak. Loket kerawan ni dia tebal, dia padu lah. Dia tebal, dia padu. Aku boleh tengok gancu dia. Berat dia 4.67. Harga dia RM1,503 kak. 1503, 1503, 1503 kak. Berminat boleh WhatsApp admin. Screenshot dan WhatsApp admin sahaja kak ya. Okey, kita ambil yang ni kak. Rantai tangan KLCC.
Rata dalam KCC kat panjang dia 19. Ini kak, rata tangan KCC panjang 19. Rata tangan KCC panjang 19. Ini kak, KCC dia, dia yang ini dia ada 5 layer. 1, 2, 3, 4. 4 ni dan tengah ni dia ada 5 layer kak. 5 layer ada chrome, tak nak chrome boleh gold kan. Tak ada masalah. Gancu kotak ada safety chain, dah siap safety chain. Tak ada masalah kak ya. Berat dia 22.6. 22.6, harga dia 7,277 kak ya. 7,277. Berminat boleh screenshot dan WhatsApp admin sahaja. Lapa tu dah 1K. 3 gram lebih tu kak. Dah 1K lebih. Kita ada gelas sahur kak. Akak boleh WhatsApp admin kak ya. Akak boleh WhatsApp admin kita kak. Akak Umi Umairah kita ada kat sini kak. Gelas sahur kak. Panjang 18. Akak Umi Umairah kita ada ni kak. Yang ni 3 gram lebih dalam 1K kak. 1K lebih lah. Yang ni kita ada gelas sahur plain licin. Panjang dia 18 dah siap extension ring. Kalau rasa 18 panjang boleh potong 3.26. Harga dia yang ni kak 1049 saja kak Umi Umairah yang ni kak. Design yang viral sekarang lah. Sahur kak 1049, 1049 ringgit sahaja kak ya. Rantai boba ada ke? Rantai boba kak. Rantai boba kita ada tapi akak kena WhatsApp admin kak. Rantai boba ada akak lihat-lihat tapi kena WhatsApp admin. Rantai boba dalam belah-belah gram ke 22. 22 gram kak? 22 gram kita. Boba panjang tu 22 kak. Okey, kita ada yang ni kak, panjang 16 cm, rantai tangan budak papan pasir panjang 16, rantai tangan budak papan pasir panjang 16, yang ni kak berat dia 4.03, 4.03, yang ni harga dia kak 1,297 dah siap lonceng, untuk budak, untuk baby boleh pakai, kalau panjang boleh potong 1,297, 1,297 sahaja kak ya. Okey, kita nak yang ini kat cincin design fashion. Yang ini kat kita ada cincin design fashion. Yang ini kat bawah dia design padu. Kau boleh tengok lah. Design ni boleh kecilkan, boleh besarkan saya. Tak ada masalah. Dia design padu. Atas dia ada color chrome. Corak dia chrome. Tak ada masalah. Boleh goldkan. Berat dia 2.04. Size 18. Harga dia 656. 656, 656 berminat boleh komen LOCK656, LOCK656 ringgit sahaja kak ya. Okey kak, ini kita ada cincin minimalis lagi, design love boba kak, design love boba kita ada. Ini kak, design dia design padu, aku boleh tengok bawah dia kak, tebal, cantik, lawa, yang ni boleh resize saiz, nak buat saiz tak ada masalah. Ini kak berat dia 1.54, size 18, harga dia 495 kak ya. 495, 495 ringgit sahaja. Okey, kita ada satu yang ini kak, subang paku tapi dia macam huruf G kak. Yang ini kak, subang paku dia huruf C ke huruf G ni macam ni kak? Kak, dia huruf kak, subang huruf ni kak, subang huruf C ataupun G ni kak. Ini kak berat dia 2.85, harga dia 917 kak. 917, 917 ringgit sahaja. Okey, ada mencari kak design STM. Kita ada satu rantai tangan STM fashion padu. Panjang dia 17.5 kak. Rantai tangan STM fashion padu panjang dia 17 cm. Depan dia macam ni ada kerung bunga. Yang ni belakang dia plain licin. Yang ni kak berat dia 28.6. Yang ni harga dia RM9,209 sahaja kak. 9209. 9209 ini kak. Berminat berkenan boleh screenshot dan WhatsApp admin sahaja kak. Okey, kita ada juga loket kak. Loket kerawan yang ni design padu. Yang ni depan. Yang ini belakang dia design padu. Berat dia 5.00. 5.00 harga dia 1610. Ayah, 1610 sahaja kak. Berminat berkenan boleh komen LOCK1610. Okey, kita nak ambil yang ni kak. Rantai leher koko panjang dia 54 cm kak. Yang ni rantai leher koko panjang dia 54 cm. Yang ni belakang dia plain, depan dia berpasir. Belakang plain, depan berpasir. Yang ni kak berat dia 10.96 kak. 10.96. Yang ni harga dia 3,529. 3,529. 3,529 ringgit sahaja kak ya. Okey, yang ni kita ada review kak. Ada mencari loket review bawah 100. Berat dia 0.25. Harga dia RM80 saja. Harga dia RM80. Harga dia RM80 saja. Dan satu lagi kita ada juga loket. Yang ini loket Hello Kitty. Ada mencari loket Hello Kitty. Harga dia kak RM86 saja kak. 80
RM6 sahaja. Eh, berminat berkenan boleh screenshot dan WhatsApp admin sahaja kak. Okey, Adam cari yang ini kak. Rantai tangan. Rantai tangan roti ban kak. Rantai tangan roti ban separuh padu kak. Rantai tangan roti ban separuh padu, panjang dia 17.5. Ini kak, roti ban separuh padu. Eh, bukan kosong lah. Panjang dia 17.5, berat dia 14.69 kak. 14.69 ni, ini harga dia RM4,730 sahaja. RM4,730 sahaja kak ya. Okey, kita ada loket love kerawang. Yang ni design padu, design tebal kak ya. Kau boleh tengok lah, gancu dia pun dah tebal kak. Gancu dia dah tebal yang ni kak. Berat dia 3.64, berat dia 3.64, harga dia 1172 kak. 1172, RM1172 sahaja ni kak ya. Okey, kita ada yang ni kak, rantai tangan papan pasir. Panjang dia yang ni kak 19.5, lebar dia 1.4 kak. Yang ni rantai tangan pasir double kak. Yang tangan pasir double, lebar dia 1.4, panjang dia 19 kak ya. Yang ini belakang dia plain, depan dia berpasir kak. Depan dia berpasir. Yang ini kak, berat dia 15.54. 15.54. Harga dia yang ini kak 5003 kak ya. 5003, 5003. Berminat boleh screenshot dan WhatsApp admin saja kak. RM5003 saja kak ya. Okey, sampai sini sajalah kita petang ni kak. Yang mana dah share dah like, terima kasih banyak kak. Kita jumpa pada esok hari. Kalau nak cari barang, kak boleh terus WhatsApp adminnya saya, pin nombor di bawah saja kak. Okey kak, bye bye. Assalamualaikum.